Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa. Sekarang Nisa dan tim Amans berada di pelancaran ZTE Blade V7 Series di Malaysia yang bakal dilancarkan tidak lama lagi. Jadi di tangan Nisa ada peranti ZTE Blade V7 Lite. Peranti ZTE Blade V7 Lite ini mempunyai skrin berukuran 5 inci, direka dengan kerangka metalik dan di sebelah kanan terdapat slot untuk SIM. Ianya menyokong dual SIM dan juga butang kuasa. Dan di sebelah kiri seperti biasa butang pelarasan audio. Kamera belakangnya sebesar 13 megapiksel dan kamera hadapan sebesar 8 megapiksel. Kapasiti bateri sebesar 2500 mAh dan ianya dikuasakan oleh chip pemprosesan 4 teras 1.3GHz daripada MediaTek. RAM-nya sebesar 2GB dan memori dalaman sebesar 16GB. Ianya menjalankan Android 6.0 Marshmallow. Jika anda lihat di bahagian belakang ini, terdapatnya pengimbas cap jari untuk tujuan sekuriti. Dan ianya boleh didapati di Malaysia bermula 16 Mei ini dengan harga RM669. Tetapi untuk tempoh masa terhad, anda mungkin boleh mendapatkannya pada harga RM499. Jadi sekian sahaja pandang pertama peranti ZTE Blade V7 Lite daripada saya, Nisa dan Amans. Jumpa lagi di video akan datang. Yosh!